Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kami daripada kelas tester 3 Ambilan 2025-2030 uh, Pada petang ini Kami akan membincangkan tentang Kesan akidah yang sahih dalam kehidupan kita Nama saya Nur Atirah Amanina binti Muhammad Rosli Nama saya Nur Fatihah binti Zulkifli Dan nama saya Nur Amni Syamimi binti Samuddin uh, Jadi sebelum Uh, kita membincangkan topik kita dengan lebih mendalam Saya akan memberikan sedikit pengenalan dulu tentang apa itu akidah Jadi akidah dari segi bahasa bermaksud ikatan ataupun simpulan yang kukuh Manakala dari segi istilah pula akidah bermaksud keyakinan ataupun keimanan seseorang itu untuk mempercayai sesuatu dan tidak mudah goyah dengan kepercayaan-kepercayaan orang lain kerana kita yakin akan kebenaran pegangan kita termasuklah mempercayai perkara-perkara yang lain seperti syurga neraka dan beriman dengan rukun-rukun iman Seterusnya saya akan serahkan kepada rakan saya Baik seterusnya akidah yang sahih bermaksud kepercayaan yang murni dan teguh berdasarkan al-Quran dan as-sunnah yang bebas daripada segala unsur syirik bidah ah dan juga khurafat dengan kata lain akidah sahih ialah keyakinan bahawa hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang berhak disembah dan segala peraturan hidup manusia hendaklah berpaksikan kepada petunjuknya sahaja firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah al-baqarah ayat 256 yang bermaksud tidak ada paksaan dalam agama sesungguhnya telah jelas jalan yang benar daripada jalan yang sesat. Jadi ayat ini menunjukkan bahawa keimanan yang benar benar lahir daripada hati yang yakin bukan sekadar ikut-ikutan ataupun warisan semata-mata. Yeah, uh, terima kasih uh, Saudari Fatihah dan Amina uh, atas penerangan yang sangat jelas uh, tentang maksud akidah dan akidah yang sahih. Uh, sekarang saya ingin uh, sambung sedikit tentang kepentingan akidah uh, dalam kehidupan seorang muslim. Uh, sebenarnya akidah ialah asas kepada uh, seluruh kehidupan uh, Islam Kalau kita ibaratkan Islam sebagai sebuah bangunan uh, Ia merupakan tiang Di mana um, sebuah bangunan kalau tiada tiang, dia akan roboh betul? Uh, Pertama sekali, uh, akidah menjadi asas kepada ibadah uh, Seseorang yang beribadah tanpa akidah yang benar Uh, mungkin hanya melakukan ritual sahaja tanpa disertai dengan keikhlasan dan keimanan. Uh, contohnya apabila seseorang solat, kita tahu bahawa dia sedang uh, berdiri di hadapan Allah bukan sekadar menunaikan kewajipan. Inilah bezanya uh, antara orang yang solat kerana adat dengan orang yang solat kerana Allah. <coughs> uh, firman Allah Taala dalam surah Az-Zumar ayat 11 Katakanlah, Wahai Muhammad, sesungguhnya aku diperintahkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan agama untuknya. Maknanya, setiap amal uh, mesti berpunca daripada akidah yang betul kerana Allah semata-mata. Uh, yang kedua, uh, akidah membentuk akhlak dan kepribadian yang baik. Uh, bila seseorang itu yakin bahawa Allah SWT ini sentiasa melihat dan menilai uh, setiap perbuatannya, dia akan lebih uh, berhati-hati dalam tingkah laku dia dalam seharian um, Hati yang dipenuhi dengan iman dan akidah yang sahih ini Akan melahirkan perbuatan yang baik uh, Seterusnya saya akan uh, menyentuh bahagian pertama Iaitu asas dan prinsip akidah yang sahih Yang menjadi uh, tunjang kepada keimanan dan seluruh aspek kehidupan kita uh, Pertama sekali, Tauhid sebagai asas utama uh, Hadirin sekalian Uh, asas kepada akidah yang sahih iaitu tauhid ialah tauhid iaitu mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap aspek kehidupan. Uh, tauhid ini terbahagi kepada tiga bahagian utama iaitu tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, uluhiyah dan tauhid asma wa sifat. Uh, yang pertama tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah ini meyakini bahawa Allah sahaja yang mencipta menguasai dan mentapi uh, seluruh alam. Contohnya apabila kita melihat langit, bumi uh, dan kehidupan manusia ia menunjukkan semuanya a uh, kekuasaan uh, menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahuwataala iaitu Rabb uh, sebagai Rabbul Alamin. Uh, kedua tauhid uluhiyah. Uh, ia bermaksud beriman bahawa hanya Allah yang layak disembah. Uh, maka segala ibadah seperti solat, doa su dan sujud hanya ditujukan kepada Allah uh, Bukan kepada makhluk, kubur atau perkara-perkara yang lain uh, Yang ketiga, Tauhid Asma' wa Sifat Iaitu uh, beriman dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah Sebagaimana disebut di dalam Al-Quran uh, dan Asinah tanpa menerewing Atau menyerupakannya dengan makhluk Uh, contohnya apabila Allah menyebut uh, Allah Maha Mengetahui kita beriman dengan sifat itu tanpa membayangkannya uh, membayangkan bagaimana bentuknya uh, tanpa tauhid ini ibadah kita akan kehilangan roh uh, maka sebab itu Islam sangat menekankan tauhid sebagai asas utama dalam pembinaan akidah yang sahih seterusnya sumber uh, yang kedua dalil dan sumber akidah. Seterusnya, uh, sumber ut utama bagi akidah ialah Al-Quran dan As-Sunnah, Al disokong oleh ijma' ulama dan akal yang sejahtera. Uh, dalam surah Al-Ikhlas Allah berfirman, "Katakanlah wahai Muhammad, dialah Allah yang Maha Esa, Allah tempat bergantung segala sesuatu, Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan dan tidak ada satu pun yang setara denganNya." Surah Al-Ikhlas ayat 1 hingga 4. Uh, ayat ini menjadi dalil yang sangat kuat tentang keesaan Allah dan menolak sebarang bentuk syirik. Uh, maka akidah yang sahih mestilah berpaksikan wahyu bukan sekadar adat, budaya atau logik semata-mata. Uh, antara ciri akidah yang sahih ialah pertama, uh, bersumberkan wahyu iaitu Al-Quran dan Asuna. Uh, kedua, menolak segala bentuk syirik dan khurafat tidak bergantung pada benda-benda uh, seperti tangkal, azimat atau kepercayaan karut yang lain. Uh, ketiga bersifat menyeluruh. iaitu bukan hanya pada ibadah, tetapi mencakupi uh, seluruh kehidupan, iaitu seperti cara berfikir, bekerja um, dan berinteraksi antara manusia satu manusia dan manusia lain. Uh, contohnya seorang muslim yang berakidah sahih akan percaya bahawa rezeki itu datangnya daripada Allah. Uh, menjadikan dia lebih tawakal dan tidak menipu dalam mencari rezeki. Uh, <coughs> Kesimpulannya, akidah yang sahih bermula daripada kefahaman tauhid yang benar berpandukan al-Quran dan as-sunnah. Apabila asas ini kukuh, uh, seluruh kehidupan akan berada di landasan yang betul. Iaitu uh, ibadah menjadi ikhlas, uh, akhlak menjadi indah dan masyarakat menjadi harmoni Maka uh, kita perlulah sama-sama memperkukuh akidah dengan ilmu, amalan uh, dan muhasabah diri Supaya kita tergolong dalam uh, kalangan hamba Allah yang benar-benar beriman uh, Sekian daripada saya, seterusnya saya akan uh, serahkan kepada saudari-saudari Apabila akidah seseorang itu benar dan kukuh, ia akan memberi kesan yang mendalam terhadap dirinya, rohaninya dan juga akhlaknya. Jadi, antara kesan-kesan utama akidah yang sahih ialah yang pertama sekali dapat membentuk ketenangan jiwa. Kerana seseorang yang berpegang um, kepada akidah yang sahih akan sentiasa yakin bahawa setiap perkara yang berlaku merupakan ketentuan Allah Subhanahuwataala dia tidak akan mudah berputus asa bila diuji sebaliknya dia akan lebih berlapang dada dan berserah diri kepada Allah. Sebagai contoh, apabila seseorang kehilangan pekerjaan ataupun ditimpa musibah, dia tidak akan menyalahkan takdir. Sebaliknya, dia akan percaya bahawa Allah sedang mengatur sesuatu yang lebih baik untuknya. Dan ini ialah keindahan akidah yang sahih di mana ia dapat melahirkan ketenangan dan kekuatan dari dalaman. Uh, yang kedua, akidah yang sahih dapat melahirkan akhlak yang mulia. Akidah yang sahih bukan hanya tentang kepercayaan di hati, tetapi ia juga dizahirkan melalui perbuatan dan juga akhlak. Seseorang yang benar-benar mengenali Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan berusaha untuk menjadi insan yang baik jujur, amanah, ikhlas, sabar, berdisiplin dan sebagainya. Contohnya, seorang pelajar yang mempunyai akidah sahih tidak akan meniru dalam peperiksaan kerana dia yakin Allah melihat setiap perbuatannya. Begitu juga seorang pekerja yang amanah, dia tidak akan menyeleweng kerana dia mengetahui bahawa Allah sedang melihatnya. Dan dia tahu setiap rezeki yang halal lebih diberkati. Jadi akidah yang sahih menjadikan seseorang itu berbuat baik bukan kerana takut pada manusia tapi kerana takut pada Allah Subhanahu wa taala. Itulah beza antara akhlak yang berpaksikan iman dan akhlak yang sekadar ikut budaya. Yang ketiga, meningkatkan kualiti ibadah. Akidah yang sahih menjadikan setiap ibadah tu dilakukan dengan penuh keikhlasan dan juga kesedaran lah. Seseorang yang memahami hakikat keimanan tu tidak akan solat hanya kerana suruhan. Tapi kerana dia ingin mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu SWT. Puasa pula bukan sekadar menahan lapar dan dahaga. Tapi ia melatih... Um, Agar diri kita sentiasa sabar dan bertakwa zakat tidak hanya dianggap beban tapi sebagai cara menyucikan harta dan membantu sesama manusia dan haji pula dilakukan bukan untuk menunjuk-nunjuk tapi untuk menyatakan keabdian diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala seterusnya mengelakkan diri daripada kepercayaan karut dan maksiat satu lagi kesan besar akidah sahih ialah ia menjauhkan seseorang daripada kepercayaan tahyul, tangkal nasib malang dan tilikan orang yang akidah dia benar yang betul um, dia tidak akan mudah percaya kepada bomoh horoskop ataupun ramalan bintang kerana dia tahu hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang menentukan segalanya tapi masih ada segelintir daripada masyarakat kita yang mudah terpengaruh dengan kepercayaan karut seperti um, memakai tangkal untuk keselamatan atau mempercayai hari tertentu dapat membawa tuah pada mereka. Inilah tanda lemahnya akidah. Um, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa menggantungkan tangkal, maka dia telah melakukan syirik. Hadis riwayat Ahmad. Selain itu, akidah yang sahih juga mendorong seseorang itu untuk menjauhi maksiat. Kerana dia sedar bahawa setiap dosa itu akan dipersoalkan di akhirat kelak. Jadi dia akan sentiasa berusaha untuk menundukkan hawa nafsu dan mengawal diri daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang terakhir sekali, um, akidah yang sahih tentulah dapat membentuk kepribadian mukmin yang sejati. Akidah yang sahih melahirkan insan mukmin sejati yang hidupnya berpandukan iman dan takwa. Dia bukan sahaja menjaga hubungan dengan Allah, tapi juga menjaga hubungan sesama manusia dia menghormati ibu bapa menolong jiran, bersikap adil dan juga penyayang. Akidah yang sahih menjadikan asas pembentukan masyarakat yang berharmoni, berdisiplin dan bertanggungjawab jika kita perhatikan masyarakat kita pada hari ini berlakunya keruntuhan moral gejala sosial dan kehilangan nilai manusia kehilangan nilai kemanusiaan dan ini semua berpunca daripada lemahnya akidah. Apabila manusia tidak menjadikan Allah sebagai uh, panduan hidup, maka hilanglah arah dan tujuan sebenar kehidupan mereka. Sebab itu, membina dan memelihara akidah yang sahih perlu menjadi tanggungjawab bersama. Ia perlu bermula dari rumah, sekolah hinggalah peringkat masyarakat. Jadi sebagai kesimpulan, Akidah yang sahih bukan sekadar pegangan di hati tetapi ia merupakan asas kepada seluruh aspek dalam hidup um, seseorang muslim. Kerana ia dapat memberikan ketenangan jiwa, membentuk akhlak yang mulia, meningkatkan kualiti ibadah serta menjauhkan kita daripada kepercayaan karut dan maksiat. Seterusnya saya serahkan pada Pak. Okay. <coughs> Seterusnya saya akan menerangkan tentang kesan akidah yang sahih terhadap kehidupan sosial dan masyarakat. <coughs> kesan yang baik yang pertama adalah um, akidah yang sahih dapat mewujudkan masyarakat yang harmoni dan bersatu padu. <coughs> Ini kerana akidah yang sahih menyatukan umat Islam atas dasar keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bukan atas dasar bangsa, keturunan ataupun pangkat. Jadi, apabila masyarakat memiliki akidah yang sama, mereka akan berpegang kepada nilai-nilai yang sama seperti saling hormat-menghormati, tolong-menolong dan tidak membezakan antara yang kaya dengan miskin. Uh, contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menunjukkan contoh yang terbaik melalui masyarakat Madinah. Uh, ini kerana baginda telah menyatukan antara golongan Muhajirin dan Ansar yang berlainan latar belakang dan akhirnya berjaya mereka berjaya hidup dalam perpaduan dan kasih sayang atas dasar Islam. Melalui Piagam Madinah, semua kaum dijamin akan hak dan keadilan walaupun berbeza agama. Ini menunjukkan bahawa akidah Islam membawa keharmonian sejagat. Jadi, kesannya apabila masyarakat hidup atas dasar tauhid, mereka lebih mudah untuk bekerjasama, mengelakkan perbalahan dan membina negara yang aman. Dalam konteks hari ini, Akidah yang sahih mendorong kita untuk menghormati antara kaum dan mengutamakan perpaduan nasional. Yang kedua adalah akidah yang sahih dapat mendorong keadilan sosial dan tanggungjawab. Ini kerana uh, akidah juga membentuk individu yang adil dan bertanggungjawab. Seseorang yang benar-benar beriman tahu bahawa setiap amalannya akan dipersoalkan di akhirat kelak. Sebab itu, akidah yang akidah yang kukuh melahirkan pemimpin amanah dan rakyat yang taat kepada undang-undang. Contohnya, Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu terkenal dengan keadilannya. Baginda memeriksa sendiri keadaan rakyat-rakyatnya pada waktu malam memastikan tiada rakyatnya yang sedang kelaparan. Malah, beliau sanggup memikul gandum untuk diberikan kepada wanita-wanita miskin semata-mata kerana takut akan azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah contoh akidah yang membentuk tanggungjawab sosial. Dalam masyarakat moden, orang yang kuat akidah akan berlaku adil di tempat kerja, jujur dalam perniagaan dan menunaikan amanah tanpa rasuah. Kesannya, lahirlah sistem sosial yang stabil, pemimpin yang berintegriti, rakyat yang patuh dan keadilan dapat ditegakkan. Masyarakat sebegini akan hidup dalam kepercayaan dan kesejahteraan. Seterusnya yang ketiga akidah yang sahih dapat menjana kemajuan dan ketamadunan Islam. Ramai yang menyangka bahawa akidah hanya berkaitan dengan ibadah sedangkan ia juga menjadi asas kepada kemajuan dan pembangunan. Akidah yang sahih mendorong umat Islam untuk menuntut ilmu, bekerja keras dan melaksanakan tanggungjawab dengan ikhlas. Mereka berusaha bukan untuk nama tetapi kerana ingin mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sejarah telah pun membuktikan bahawa ketika umat Islam berpegang teguh pada akidah, mereka akan mencapai kemajuan yang luar biasa. Contohnya zaman kegemilangan Islam di Baghdad dan Andalusia. Tokoh seperti Ibn Sina, Al-Khawarizmi dan Al-Farabi berjuang untuk menuntut ilmu sains dan falsafah berpaksikan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka tidak memisahkan antara ilmu dunia dan akhirat. Sebaliknya, mereka melihat ilmu sebagai jalan untuk mengenal kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kesannya, apabila akidah dijadikan pendorong, lahirlah masyarakat yang rajin, berdisiplin dan kreatif. Negara pula akan menjadi maju dari segi ekonomi dan moral. Ini membuktikan Islam tidak menghalang kemajuan, bahkan menggalakkannya. Seterusnya, yang keempat, dan yang terakhir akidah yang sahih dapat menjadi benteng daripada pengaruh buruk ini kerana akidah yang kuat menjadi perisai utama daripada pengaruh negatif dan keruntuhan moral dalam dunia moden yang penuh cabaran seperti hiburan melampau media sosial tanpa batas dan budaya hedonisme hanya iman yang kukuh dapat mengawal diri seseorang itu Contohnya, seorang remaja yang memahami akidah akan sedar bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa melihat perbuatannya. Dia tidak akan mudah terpengaruh dengan ajakan rakan-rakan ke arah maksiat seperti penyalahgunaan dadah, pergaulan bebas ataupun buli cyber. Begitu juga dalam kalangan dewasa, akidah dapat mencegah mereka melakukan jenayah rasuah dan penipuan. Jadi kesannya, masyarakat akan menjadi lebih bermoral, menghormati nilai Islam dan menjauhkan diri daripada kerosakan akhlak. Inilah benteng sebenar bagi membina negara yang berakhlak mulia dan sejahtera. Jadi kesimpulannya, akidah yang sahih bukan sekadar pegangan dalam hati tetapi asas kepada seluruh aspek kehidupan termasuklah sosial, ekonomi dan pendidikan dan politik. Akidah yang benar dapat melahirkan masyarakat yang bersatu padu, adil, maju dan bermoral tinggi. Sebagai umat Islam, kita perlu sentiasa memperkukuhkan akidah melalui ilmu, amal dan dakwah. Apabila akidah menjadi tunjang hidup, maka terbinalah masyarakat Islam yang harmoni dan negara yang diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Akhir kata, malah kita bersama-sama memperkukuhkan akidah agar kehidupan sosial dan masyarakat kita terus berada di bawah lindungan dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian sahaja daripada kami. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.